Saudara, tabung Ibnu Sabil yang disumbangkan kepada Pejabat Perwakilan Malaysia di luar negara bertujuan membantu rakyat Malaysia yang berdepan dengan situasi kecemasan dan kesukaran. Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalul Lail dalam titahnya mahu sumbangan tersebut dimanfaatkan bagi membantu rakyat Malaysia terutama yang berdepan situasi sukar ekoran penularan pandemik COVID-19. Sejak beberapa tahun lalu, sumbangan tersebut telah diserahkan oleh baginda kepada pejabat-pejabat perwakilan Malaysia semasa lawatan kerja atau lawatan tidak rasmi. Ia merupakan sebahagian daripada inisiatif Majlis Agama Islam Perlis dalam melaksanakan agihan di peringkat antarabangsa. Berikutan itu, semua rakyat Malaysia khususnya rakyat Perlis yang bermastautin di luar negara diminta mendaftarkan diri dengan pejabat perwakilan Malaysia yang terdekat supaya dapat mempercepat sebarang tindakan bantuan.